Semua salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Tentu nama panjang amat dihormati semua. Saudara-saudara, terdapat satu isu yang menyebutkan nama Sanusi ataupun Menteri Besar Kedah. Bercakap dengan nama Sanusi atau Menteri Besar Kedah, kita tahu Sanusi memang seorang ahli politik yang lantang bercakap. Tetapi baru-baru ini kita sudah melihat kenyataan Sanusi, beliau sudah meminta maaf dengan Perdana Menteri Anwar Ibrahim ataupun PMX. Namun saudara-saudara, kita juga sudah sedia maklum bahwa nama Sanusi yang dilibatkan dengan pertuduhan di bawah akta hasutan. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan case itu, ini adalah satu keputusan terkini yang saya dapat maklumat daripada Cosmo.com. Sanusi gagal batal dua pertuduhan, case bicara 22 Julai. Nah, saudara-saudara yang amat dihormati, adakah sekiranya Sanusi akan dibuktikan bersalah dan beliau memang melanggar kesalahan ataupun undang-undang, adakah beliau berisiko untuk ditangkap sehingga paling teruk kesannya beliau masuk penjara? Dan juga jawatan beliau sebagai MD Kedah akan ditarik balik. Nah, itu menjadi persoalannya lah. Dalam satu artikel daripada Cosmo.com, AGC ataupun Jabatan Peguam Negara menolak representasi yang dikemukakan MD Kedah, Datuk Seri Muhammad Sanusi, bagi membatalkan dua tuduhan menghasut dihadapinya di Mahkamah Tinggi di sini. Artikel bertarik 17 Mei. Perkara itu dimaklumkan Timbalan Pendakwa Raya Datuk Masri Muhammad Daud pada sebutan kes di hadapan Hakim Datuk Aslam Zainuddin. Pihak pendakwaan telah memaklumkan perkara itu, keputusan representasi kepada pihak pembelaan melalui satu surat pada 3 Mei lalu, kata Muhammad Daud. Peguam Awang Armada Jaya yang mewakili Muhammad Sanusi kemudian mengesahkan perkara itu. Dengan keputusan, representasi kes akan diteruskan dengan perbicaraan. Sebelum ini, mahkamah telah menetapkan tarik-tarik perbicaraan ialah pada 22, 23, 29 dan 30 Julai serta 5, 6, 9, 12, 13 dan 23 Ogos. Mengikut kedua-dua pertuduhan itu, Muhammad Sanusi didakwa telah menyebut perkataan menghasut di Simpang 4 Taman Selayang Mutiara, Kampung Bendahara, Gombak dekat sini pada pukul 11 malam pada 11 Julai 2023. Justeru kedua-dua pertuduhan dikemukakan untuk Seksyen 4 dalam kurungan 1 dalam kurungan B Akta Hasutan 1948 yang boleh dihukum mengikut Seksyen 4 dalam kurungan 1 Akta Sama yang membawa hukuman denda sehingga 5,000 atau penjara maksimum 3 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Mahkamah Tinggi memutuskan demikian selepas membenarkan permohonan Muhammad Sanusi yang juga adun generi selaku pemohon untuk memindahkan kes itu. Nah, saudara-saudara yang amat hormati, adakah kalau Sanusi bakal dibuktikan bersalah, adakah beliau akan mendapatkan satu kesan yang buruk terhadap status beliau sebagai Menteri Besar Kedah, sebagai adun dan juga sebagai pemimpin PAS? Jadi, saudara-saudara, apa komen Anda? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk maklumat yang selanjutnya. Halo semua, salam sejahtera Malaysia, tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Saudara-saudara, berkaitan dengan isu rasuah di Malaysia, di mana sebelum ini kita mendengar Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri yang memang mahu membersihkan rasuah menangkap jerum-jerum di seluruh Malaysia dengan kerjasama SPRM. Bahkan yang di Pertuan Agong 17 Sultan Ibrahim sudah bertitah berkaitan dengan ini. Namun saudara-saudara,
Masih lagi terdapat beberapa unsur rasuah yang kita dengar. Dan terkini azam baki dalam satu kenyataan. Ini adalah berkaitan dengan kerajaan negeri Kelantan yang melibatkan negeri pimpinan PAS ataupun Perikatan Nasional. Nah, saudara-saudara, SPRM siasat 10 projek pembinaan Telaga Jecari lebih RM300 juta. Menurut Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki, SPRM membuat siasatan terhadap 28 telaga jari yang dibina menerusi projek pembinaan telaga jejari HCW yang membabitkan 10 projek pembinaan serta membaikuli loji rawatan air LRA dianggarkan berjumlah lebih 300 juta yang dibina Air Kelantan Sdn Bhd AKSB kerana gagal berfungsi bagi membekalkan air kepada penduduk. Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Azam Baki berkata, projek berkenaan dibina antara 2008 hingga 2015. Dalam pada itu kita juga mendengar kepimpinan daripada Kerajaan Kelantan, yaitu melalui timbalan Menteri Besar ataupun kepimpinan tertinggi Kerajaan Negeri Kelantan yang berkata akan memberikan kerjasama kepada SPRM. Nah, persoalannya, adakah kerajaan pimpinan PAS ataupun Perikatan Nasional ini terlibat dengan penyelewengan dana sehingga yang mengaitkan bajet lebih RM300 juta ini? Oh, adakah memang benar-benar ada rasuah berlaku di dalam kerajaan Kelantan? Kalau benar, mungkinkah kita akan mendengar beberapa seperti yang berlaku sebelum ini, rasuah sehingga terdapat pemimpin yang ditemui di dalam kediaman, di dalam pejabat kabinet, di dalam kereta, yaitu wang-wang ataupun duit-duit rasuah hasil diseleweng dana itu. Jadi itu menjadi persoalannya lah, adakah Kerajaan Kelantan memang terlibat dengan rasuah. Ini komen daripada Azam Baki ataupun kenyataan daripada Azam Baki yang pasti mengejutkan kepimpinan PAS. SPRM siasat 10 projek pembinaan telaga jejari lebih RM300 juta. Berkaitan dengan isu ini, Kerajaan Kelantan membuat kenyataan akan memberi kerjasama penuh kepada SPRM melalui timbalan Menteri Besar Kelantan, Datuk Muhammad Fazli Hasan berkata, Kerajaan Kelantan tidak akan mengganggu proses penyiasatan yang sedang berjalan. Nah, kalau benar memang Kerajaan Kelantan terlibat dengan rasuah, adakah dengan ini MB Kelantan dalam bahaya bersama dengan kepimpinan-kepimpinan tertinggi PAS? Itu menjadi persoalannya. Jadi, saudara-saudara, apa komen Anda? Teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.